بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى بأثره ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada pagi ini kita dapat bertemu untuk meneruskan pengajian Al-Bidayah wa Nihayah karangan Al-Imam Abul Fida Ismail bin Umar bin Kathir Dimashqi Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Baik, jadi kita sambung pada perkataan Imam Ibnu Kathir rahimahullah, iaitulah daripada perkataan Ibnu Ishaq. Qala Ibnu Ishaq wa ghairuhu لما كان التفريط منهم في بنيامين مترتبا على صنيعهم في يوسف قال لهم ما قال، وهذا كما قال بعض السلف إن من جزاء السيئة السيئة بعدها. Berkata Ibnu Ishaq dan selainnya, setelah pengabaian yang datang daripada mereka, yakni pihak ikhwatu Yusuf, saudara-saudara Yusuf terhadap Bunyamin, dan itu semua tu adalah berpunca daripada perbuatan mereka terhadap Yusuf, dan mereka mengucapkan apa yang mereka katakan, maknanya apa yang mereka lakukan kepada Nabi Yusuf alaihi salam, bentuk pengkhianatan yang terawal itu, maka itulah akibat. Maknanya perkataan mereka tidak dipercayai oleh bapa mereka sendiri. Wa inna lasadiqun qala bal sawwalat lakum anfusukum amra sabrun jamil. Maknanya Nabi Yaqub alaihi salam bersabar, dan Nabi Yaqub tetap tidak mempercayai apa yang mereka katakan. Maknanya Nabi Yaqub nak takdik mereka, nak menunjukkan pengajaran kepada mereka. Baik. Dan sebagaimana dikatakan oleh sebahagian salaf, inna min jazai sayyi'ah as-sayyi'atu ba'daha. Sesungguhnya antara balasan bagi perbuatan buruk adalah perbuatan buruk yang datang kemudiannya. Maknanya perbuatan buruk tu dia akan diikuti dengan keburukan. Kalau orang yang contoh, kalau orang yang buat khianat, dia takkan kita kata balasan yang dia akan dapat juga pengkhianatan. Kalau dia berdusta, balasan yang akan dia dapat juga adalah pendustaan. Kalau dia kita kata menyeleweng, maka balasan yang dia akan dapat adalah keburukan juga yang datang setelah itu. Maknanya tak ada kebaikan lah bagi orang yang melakukan keburukan. Dan apa saja bentuk keburukan pasti akan diikuti dengan keburukan yang sama ataupun lebih. Itu min jazai sayyi'ah sayyi'atu ba'daha, balasan. Antaranya inilah contoh orang yang dah terkenal dengan menipu kan, itu dia tu menipu je kan, menipu orang sana, menipu orang sini. Jadi balasan yang dia akan dapat adalah orang takkan percaya dah dekat dia. Itulah maknanya inna min jazai sayyi'ah sayyi'atu ba'daha. Balasan orang yang buat buruk ni, dia akan dapat burukan lepas tu, akan menuruti dia keburukan juga kan. Orang yang sebar hadis palsu tu kan, muka dia je kan, tak ada orang lain dah kan. Hari ni dia lagi cerita palsu kan, esok dia juga hadis palsu lagi, minggu depan dia lagi hadis palsu lagi. Contoh kan.
bulan depan datang pula bawa kisah khurafat. Jadi macam mana orang nak percaya, kan? Muka ni asyik salah je, asyik bawa benda yang tak betul je. Jadi balasan dia adalah sayyi'atu ba'daha, kan? Maknanya dia tak akan dipercayai. Itu maksud dia, orang tak akan percaya dah. Kalau first pertama kali kemunculan dia dah bohong, kali kedua pun bohong, ketiga bohong, empat bohong, lima bohong, sampai bila-bila pun orang tak akan percaya. Kan? Sama juga orang yang buat benda buruk, contoh yang lain, orang yang mencarut dalam sekarang ni mencarut bukannya dulu kita susah nak jumpa orang yang penceramah, pengkhutbah, ustaz ke nak mencarut. Sekarang ni mudah. Allah musta'an. Sekarang ni terlampau mudah. Kan? Maknanya itu antara tanda-tanda kiamat lah. Kathratul khutaba wa qillatul fuqaha. Antara tanda-tanda kiamat adalah sikitnya orang-orang yang faqih, sikitnya orang-orang yang benar-benar alim, tapi ramai penceramah. Kathratul khutaba. Itu tanda-tanda kiamat. Sebab itu kita kena hati-hati dan teruskan menuntut ilmu supaya kita sentiasa berada dalam lingkungan ilmu, ahli ilmu, dan berkhidmat untuk ilmu, menyebarkan ilmu, ta'lim, berterusan. Kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah suruh kita jadi rabbani. Rabbani ni yang sentiasa mengajar kitab, sentiasa tidak putus-putus. Tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun, dan apa yang mereka pelajari mereka ajarkan. Itu kan. Jangan, maknanya kita teruskan maknanya pengajian. Jangan putus. Supaya kita tak tahu memang bila banyaknya khutbah, banyaknya penceramah, dan berkurangnya orang yang alim, orang alim makin sikit, tak ramai, ramai yang dah pergi meninggal dunia, penuntut ilmu pun makin sedikit. Kita tak mahu yang mendominasi masyarakat atau mendominasi di sesuatu tempat itu adalah penceramah-penceramah yang zalim, penceramah-penceramah yang kaki auta, khutabak yang kita kata yang mereka hanya menyebarkan cerita-cerita khurafat, cerita-cerita palsu, mencarut, dalam kuliah pun mencarut, kan. Jadi kalau sekali mencarut, kan, esok ceramah lagi mencarut lagi, kan. Ceramah yang ketiga mencarut lagi, keempat, kelima, keenam. Jadi adakah orang nak respect? Dia sudah tak ada akhlaknya. Mencarut ni maknanya tak ada akhlak. Kita kata orang yang fahishul badhi, maknanya kata-katanya keji, ucapannya keji ni adalah bukan ciri-ciri orang beriman. Laisal mu'min at-ta'an walal la'an walal fahishu walal badhi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau kama qala, seorang mukmin itu bukanlah seorang yang banyak melaknat, mencela, bukan juga mencela, banyak mencela, bukan juga fahishu al-badhi, bukan juga suka cakap benda-benda yang kotor, keji, atau perkara-perkara yang badhi, benda-benda yang lucah. Tapi hari ini jadi Allah musta'an, masih lagi orang mengangkat orang-orang yang memberikan ceramah dan sebagainya, diangkat golongan yang tidak ada ilmu dan tidak ada akhlak. Wallahul musta'an. Jadi balasan dia jazai sayyi'ah sayyi'atu ba'daha. Orang akan tak suka lah, dan akan kita kata orang tak percayalah. Tak percaya, kan. Maksudnya pasal itu kita kata sebab apa kita kena buat baik, kan. Sebab apa kita kena jadi orang yang baik. Sebab apa kita minta doa wa tawaffana ma'al abrar, kan. Kita minta, ya Allah, matikanlah kami bersama orang-orang yang baik, abrar. Kita nak jadi orang yang baik, kan. Walaupun kita ni bukan baik sangat, tapi kita nak menjadi orang yang bersama dengan orang-orang yang baik. Kita macam Imam Syafi'i kata, lastu minas salihin, kan. Aku bukanlah orang yang saleh, tapi aku nak meniru, kan. Fatashabbahu, kan. Maka cuba untuk mencontohi orang yang saleh, orang yang baik. Kita nak jadi baik, kita memanglah kita tak kata kita ni baik sangat, kan, tapi kita nak jadi orang baik,
kan. Jadi kita tiru ucapan mereka, kita tiru apa dia perbuatan mereka, para sahabat Nabi, tabi'in, ulama salafus salih itu kan. Jadi bukannya kita tiru contoh-contoh yang tidak baik. Di wallahul musta'an zaman sekarang ni bulan puasa pun macam-macam kita kata ada, wallahul musta'an. Baik, itu balik pada perkataan sebahagian salaf tadi. Thumma qala asallahu an ya'tiyani bihim jami'an, yakni Yusuf wa Bunyamin wa Rubil. Kemudian berkata Nabi Yaqub, asallah, moga-moga Allah, an ya'tiyani bihim jami'an, mendatangkan kepadaku mereka kesemuanya. Kata Imam Ibn Kathir, maknanya di sini asallahu an ya'tiyani bihim jami'an, maknanya moga Allah mendatangkan kepadaku semua mereka, yakni kekasih-kekasihku yang aku cintai, maknanya anak-anakku dan isteriku. Tu sebab itu kata Ibnu Katsir di sini, yakni merujuk kepada Yusuf, Bunyamin dan Rubil. Bukan isteri, maknanya anak-anak Rubil. Yusuf, Bunyamin dan Rubil. Maknanya di sini Rubil tertahan kan. Rubil yang tertahan, tak balik. Rubil yang sulung. Jadi Yusuf hilang, Bunyamin juga tertahan. Jadi Nabi Yaqub alaihissalam mengharap, berdoa dan mengharap Allah himpunkan anak-anaknya kembali. Rubil anak kan, anak ingat Rahil tadi. Terbaca macam Rahil. Kalau Rahil jadi isteri lah. Kalau Ibnu Katsir sebut Yusuf, Bunyamin, Rahil, macam pelik lah kan. Rahil isteri Nabi Yaqub dah meninggal dunia. Di Rubil. Jadi mata tadi, kita dah mata ni pun kadang-kadang dah kabur walaupun kita nak dekat ni kita nampak bacaan di kiri lain. Itu jadi ana minta maaf lah, ada minta keuzuran, minta maaf kalau ada terbaca tersalah ke apa tu, kadang-kadang kita terlepas. Tapi tadi mujur ana tengok balik kan, Rahil tadi, kalau kita baca Rahil maknanya isteri lah. Maknanya Nabi Yaqub minta dihimpunkan kepadanya Yusuf, Bunyamin dan isterinya. Tak betul. Rubil. Maknanya anaknya Ruben kan. Ruben yakni anaknya yang sulung yang tertahan di Mesir. Sebab atas arahan Yusuf kan. Innahu huwal alim, sesungguhnya dia maha mengetahui, ai bihali. Yani Allah Taala mengetahui keadaanku. Wama ana fiha min firaqil ahibbah. Dan Allah Ta'ala maha mengetahui bagaimana peritnya yang terpaksa aku hadapi apabila terpaksa terpisah dengan orang-orang yang aku cintai, anak-anak aku yang aku cintai. Al-Hakim, innahu huwal alimul hakim, dan dia maha bijaksana. Allah Ta'ala maha bijaksana fima yuqaddiruhu wa yaf'aluhu, terhadap apa yang dia tentukan, dia takdirkan dan apa yang dia lakukan. Walahul hikmatul balighah, dan bagi Allah hikmah yang tertinggi, hikmah yang kita kata yang paling tinggi. Wal hujjatul qati'ah, dan juga hujjah yang memutuskan. Wa tawalla anhum, ay a'rada an banihi. Wa tawalla anhum maknanya Nabi Yaqub pun berpaling daripada anak-anaknya, daripada anaknya. Wa qala ya asafa ala Yusuf. Wa qala ya asafa ala Yusuf. Di sini wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusufa wa biyaddat 'ainahu min al-huzni fa huwa kadhib. Dan Nabi Yaqub pun berpaling dari mereka, yakni pada anak-anaknya, kerana berita yang mengharukan itu, sambil berkata, aduhai sedihnya aku kerana Yusuf. Itu maksud dia. Ya asafa ala Yusuf. Maknanya perkataan yang menunjukkan kesedihan. Aduhai sedihnya aku kerana Yusuf. Wa biyaddat 'ainahu minal huzni fa huwa kadhib, dan putihlah kedua belah matanya disebabkan ratapan tangisan kesedihannya, kerana dia orang yang memendamkan marahnya di dalam hati. Baik, wa huwa kadhim. Kata Imam Ibn Katsir di sini,
وقال يا أسفا على يوسف ذكره حزنه الجديد بالحزن القديم. Maknanya kenapa pula tiba-tiba Nabi Yaqub sebut Yusuf sedangkan yang kehilangan sekarang ni Rubil dengan Bunyamin. Yusuf tu dah lama. So maksudnya di sini kata Ibnu Katsir, kesedihan yang lama tu datang ketika datangnya kesedihan yang baru. Dia macam kita kata apa panggil sekarang ni tengah sedih baru, sedih Bunyamin dengan Rubil tak balik. Hilang kan, maksud tak balik. Yang lain balik, Rubil dengan Bunyamin tertahan tak balik. Bunyamin dituduh mencuri. Jadi kena tahan, tak balik. Ni kesedihan baru. Dua orang anak hilang pula. Kesedihan yang lama, apabila kesedihan yang baru datang, maka dia akan membangkitkan semula kesedihan yang lama. Itu maksud dia. Subhanallah. Ini adalah apa? Orang panggil apa? Kita mengaji kitab-kitab ulama ni, mereka bab apa kita panggil dakik macam ni, bab kita kata ini kita kata ilmu nafs lah, ilmu nafs, psikologi. Kan? Maknanya zakarahu huznal jadid bil huznil qadim. Jadi kita kata kesedihan yang baru membangkitkan semula kesedihan yang lama. Maknanya memori yang baru membangkitkan memori yang lama. Kesedihan yang baru membangkitkan kesedihan yang lama. Zakarahu huznal jadid bi huznil qadim. Wa harraka ma kana kaminan kama qala ba'dhum, dan dia menggerakkan apa yang telah tersembunyi dalam hatinya. Kesedihanlah. Kama qala ba'dhum naqil fuadaka haitsu syi'ta minal hawa mal hubbu illa lil habibil awwali. Sebagaimana kata penyair apa dia? Di sini apa dia kata penyair di sini? Ya. Naqil fuadaka haitsu syi'ta minal hawa mal hubbu illa lil habibil awwali. Pindahkan hatimu, nukilkan hatimu haitsu syi'ta minal hawa, daripada apa yang kau kendaki daripada hawamu, kecenderungan jiwamu. Mal hubbu illa lil habibil awwali, tidaklah cinta itu melainkan cinta yang pertama. Jadi Yusuf lah dekat sini kan, Yusuf. Maknanya apa? Kesedihan Nabi Yaqub alaihi salam itu yang kita kata datang secara tiba-tiba ataupun secara datang secara apa kita kata bertali arus. Maknanya dua orang anak yang hilang lalu membangkitkan apa kecintaan ataupun kesedihan yang melibatkan kehilangan Nabi Yusuf yang terawal. Itu kan, mal hubbu illa lil habibil awwali. وقال آخر لقد لامني عند القبور على البكاء رفيقي لتذرى في الدموع السوافك فقال تبكي كل قبر رأيته لقبر ثوى بين اللوى فدكادك فقلت له إن الأسى يبعث الأسى فدعني فهذا كله قبر مالكي. Ini samalah maknanya kesimpulan daripada apa yang dikatakan ni. Yang ni nak bagi tahu dekat kita macam mana kesedihan yang baru datang akan membangkitkan kesedihan yang lampau. Wa qawluhu wa biyaddat 'ainahu minal huzni, putihlah kedua belah matanya disebabkan kesedihan, minal huzni ay min kathratil buka, disebabkan banyaknya Nabi Yaqub menangis. Fahuwa kadhim ay mukazzimun min kasrati huzni wa asbi wa syauqi ila Yusuf, dan dia dalam keadaan menahan. Kadhim di sini bukan menahan marah,
Kadhim kat sini menahan kesedihan. Kalau kat sini. And huznihi wa asafihi, apa dia, duka cita, wa syauqi, dan kerinduan. Ini ya, kalau kita buka dalam terjemahan Al-Quran yang ciptakan Malik Fahad, terjemahan Melayu dia terjemah menahan marah. Sekejap kita tengok tafsir. Tafsir kata apa? Wa huwa kadhim. Dia rujuk tafsir lah kan? Tafsir lebih tepat lah. Wa huwa kadhim hazin. Tengok. Ibnu Abbas kata hazin, maknanya menahan sedih, bukan menahan marah. Mahmum, yakni menahan kegelisahan. Sebab dalam riwayat Ibnu Abbas juga ada riwayat yang sebutkan apa? Ditanyakan tentang fahuwa kadhim mal kadhim, qala al-maghmum. Maghmum. Maknanya kadhim, al-kadhim ni tak semestinya marah, tak semestinya menahan marah. Sebab kebanyakan orang bila dia terjemah kadhim tu, dia ambil pada ayat yang lain, kan? Dia ambil apa ayat apa dia? Ayat dalam kadhim ni pada dalam surah An-Nahl ayat 58, surah Az-Zukhruf ayat 490. Yang tu kadhim marah. Wa idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Dan apabila dikhabarkan kepada seorang dari mereka bahawa dia memperolehi anak perempuan, ini orang jahiliah, muramlah muka sepanjang hari kerana menanggung duka cita, sedang dia menahan perasaan marahnya dalam hati. Surah An-Nahl ayat 58, kadhim dekat situ menahan marah. Orang jahiliah dia marah pasal dapat anak perempuan, jadi dia menahan marah. Tu lain. Kadhim ni ada dua. Satu kadhim tahan marah, satu lagi tahan kesedihan. Tahan kesedihan dan kedukecitaan, kegelisahan, kebimbangan. Kadhim juga. Ni kita ni kena betulkan orang yang maknanya terjemahan maknanya dia terjemah kadhim dekat sini Nabi Yaqub menahan kemarahan. Tak. Kan? Kalau buka dalam tafsir, tak ada ulama tafsir yang kata menahan marah. Ada. Yang menahan marah ada. Bukan tak ada. Iaitu as-suddi minal ghaidhi. Al-ghaidhi. Fahuwa kadhim minal ghaidhi. Maknanya dia muwajjah, maknanya boleh ditaujihkan pada ayat ni, maknanya dari sudut Nabi Yaqub ditahan kesedihan, tahan kebimbangan dia ataupun kerinduan dia dan kemarahan dia pada anak-anak dia, ikhwatu Yusuf, saudara-saudara Yusuf yang balik tak bawa balik Bunyamin dengan Rubil. Itu ada taujih. Sebab memang ada tafsir daripada salaf. Suddi kata apa dia? Kadhim maknanya minal ghaidh. Minal ghaidhi. Maknanya menahan kemarahan, salah satu tafsir. Tapi kalau dijadikan terjemahan yang asal kadhim tu menahan kesedihan tu lebih tepat. Sebab dalam surah Al-Imran ayat 134 ni dalil dia. Dalil menunjukkan kadhim tak semestinya maksud marah. Kan? Sebab dalam ayat surah Al-Imran ayat 134 Allah kata wal kadhiminal ghaidha. Wal kadhiminal ghaidh maknanya yang menahan kemarahan. Allah tak kata kadhim tu semua maksud dia menahan kemarahan. Dia ada orang panggil apa, dia disandarkan. Wal kadhiminal ghaidh maknanya al-ghaidh al-kadhimin menahan kemarahan. Kan? Fahuwa kadhim. Maknanya ada tafsir daripada salaf, ada tafsir dari As-Suddi tafsirkan menahan daripada marah. Bukanlah kita kata tak betul langsung kan, tapi banyak ulama tafsirkan
fahuwa kadhim, maknanya apa dia, wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala yusuf wa biyaddat ainahu minal huzni fahuwa kadhim. Yani disebab dia lebih tepat dengan siap ayat sebut konteks ayat sebut Nabi Yusuf, Nabi Yaqub ketika itu sedang sedih. Jadi sudah tentulah fahuwa kadhim tu lebih tepatnya dia menahan kesedihan, bukan menahan kemarahan. Kan? Tetapi ada ulama tafsir yang tafsirkan kadhim di situ fahuwa kadhim maknanya menahan kemarahan. Okey, kita nak taujihkan macam mana menahan kemarahan, dia marah kat siapa? Marah dekat anak dia. Anak dia ikhwat saudara-saudara Yusuf yang balik tak bawa balik Bunyamin dengan apa? Rubel. Itu taujih dia. Kan. Jadi seronok kita tengok orang terjemah. Jadi kita comparekan dengan tafsir. Sebenarnya bagus. Itu pengkaji tak salah Syekh Yusuf Samrin ke siapa ada sebut. Macam itulah sebenarnya cara kita develop kita punya ilmu. Kan? Kita tengok ni terjemahan dia macam ni, kita pun tak ada masalah. Kita lambat sikit pun tak masalah rujuk tafsir daripada kita salah. Kan? Kadang-kadang ada orang dia tak suka. Dia tak boleh. Kena prepare, kena maknanya jangan apa kita kata, jangan salah langsung apa tak perlu nak rujuk tak. Tapi kalau kita buat kelas, memang kena rujuk lah. Kan? Memang kena rujuk. Pasal apa? Biarlah kita berhati-hatilah daripada kita lancar kan, fasih lancar tu salah. Buat apa? Kan? Itulah tujuan kita buka kitab. Kita mengaji kitab biar kita slow-slow tak apa, yang penting kita dapat ketepatan. Kan? Baik. Jadi fahuwa kadhim ay mukazzimun min kathrati huzni wa asafi wa syauqi ila Yusuf. Tengok. Setelah itu Ibnu Katsir kat sini, fahuwa kadhim yakni dia Yusuf Yaqub menahan kesedihan. Menahan daripada banyak kesedihannya dan kesedihan dan juga kedukacitaan, kerinduannya kepada Yusuf. Falamma ra'a banuhu ma yuqasihi min alwajdi wa alam wa firaq qalu lahu ala wajhi rahmatillah wa ra'fati wa rahis alayhi tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin. Apabila anaknya melihatnya melihat keadaan Nabi Yaqub itu, mereka pun tahulah macam mana kesedihan bapa mereka pun mengata dengan penuh rahmat, dengan penuh kasih sayang dan menunjukkan kesungguhan mereka. Mereka berkata, sebab ini menunjukkan apa, anak-anak Nabi Yaqub itu mereka tahu maknanya bukanlah mereka tu kurang ajar dengan bapa mereka tak, tetapi mereka cakap tu dengan lemah lembut, mereka cakap tu dengan rahmat kepada bapa mereka. Itu. Tapi kalau kita buka dalam translation dia macam qalu tallah tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna harasan aw haradan aw takuna minal halikin. Mereka berkata, demi Allah ayah tidak habis-habis mengingati Yusuf sehingga ayah sakit merana atau menjadi dia orang yang binasa. Macam apa? Kalau kita baca nada orang zaman sekarang jadi kurang ajar kan. Itu penting kita rujuk tafsir. Bukan maksud mereka macam ayah ni asyik-asyik sebut ingat Duk Yusuf lagi. Tak. Bukan. Sebenarnya Ibnu Katsir kata mereka bercakap tu anak-anak Nabi Yaqub yang ni saudara-saudara Yusuf itu berkata dengan nada rahmat, dengan rafah, dengan sebab Nabi Yaqub dah tua dah waktu tu kan. Dan mereka kata demi Allah ayah ini tidak habis-habis mengingati Yusuf sehingga ayah sakit merana atau menjadi di kalangan orang yang binasa. Jadi kalau ayah, maknanya saya akan macam ayah kena rehatlah kan. Ayah jangan fikir sangat macam tu. Dia orang bagi ni lah, anak-anak depa still ada ni lah, kita kata hormat, respect kepada bapa mereka Nabi Yaqub. Yaquluna la tazalu tatadhakkarahu hatta yanhala jasaduka wa tad'afu quwwatuka falau rafaqta bi nafsika kana aula bika. Itu kan. Mereka kata engkau telah masih lagi duk ingat tentang kisah lama, maknanya tentang Yusuf kan, sehingga melemahkan badan kau, melemahkan kekuatan kau. Kalaulah engkau
apa dia rahmat, lembut sikit dengan dirimu, wahai ayah, itu lebih utama. Maknanya kalau kau rehat, kalau kau tak menyebut kesedihan lampau itu lebih baik, itu lebih baik. Qala innama, kata Nabi Yaqub, qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Itu Nabi Yaqub pun jawab balik. Sesungguhnya aku hanyalah mengadu kesusahan dan kesedihanku kepada Allah, dan aku mengetahui dengan perantaraan wahyu daripada Allah apa yang kamu tidak mengetahuinya. Nabi Yaqub balas balik. Nabi Yaqub kata, aku bukannya mengeluh tu sebab aku sedih tu kerana aku nak binasakan diri aku kan, macam kamu sangka, tapi aku cakap ni kerana aku bukan mengeluh saja-saja, tapi aku mengadu kesusahanku dan kesedihanku kepada Allah. Itu. Nabi kan. Jadi saya kat sini Ibnu Katsir kata yaqulu linabiyhi lastu ashku ilaikum wala ila ahadin minan nas ma ana fih inma ashku ila Allah azza wa jalla. Aku bukannya mengadu dekat kamu, kan. Aku bukan mengadu dekat kamu, aku bukan mengeluh dekat kamu. Tetapi aku, dan juga aku tak mengadu kepada mana-mana orang, tapi aku tahu apa yang aku berada di. Innama ashku ila Allah azza wa jalla. Aku hanya mengadu kesedihanku kepada Allah azza wa jalla. Dan aku tahu bahawasanya Allah akan menjadikan untuk aku apa yang aku alami ini, adanya farajan, adanya pembukaan, adanya makhrajan, jalan keluar, adanya kemudahan. Wa a'lamu anna ru'ya Yusuf la budda an taqa'. Dan aku tahu bahawasanya mimpi Yusuf pasti akan berlaku. Wala budda an asjuda lahu ana wa antum hasba ma ra'a. Dan pasti aku akan pergi sujud hormat kepadanya, dan kalian juga akan juga melakukan hal tersebut, tunduk hormat seperti mana yang dia telah lihat. Maknanya apa? Nabi Yaqub ada ilmu yang ini berkenaan dengan takwil mimpi Nabi Yusuf itu. Jadi itulah wahyu. Ini aku tahu apa yang kamu tak tahu. Kamu tak tahu. Kan? Walihadza qala wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Sebab itulah Nabi Yaqub kata aku tahu apa yang kamu tak tahu. Sebab apa? Itu wahyu daripada Allah. Yang hanya dikhususkan pada aku dan Yusuf. Itu menunjukkan, dalil menunjukkan Nabi Yaqub dan Yusuf adalah nabi. Kan? ثم قال لهم محرضا على تطلب يوسف وأخيه وأن يبحثوا عن أمرهما. Kemudian Nabi Yaqub masih lagi tidak berputus asa, masih lagi maknanya mengambil asbab, walaupun Nabi Yaqub yakin anaknya Yusuf itu tak apa-apa. Sebenarnya dah lama dah Nabi Yusuf tahu. Cuma dia tak cerita. Dia dah tahu. Sebab apa? Ini dalil dia. Wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Aku tahu apa yang kamu tak tahu. Aku tahu apa yang Allah wahyukan kepada aku, apa yang kamu tak dapat ilmu tu. Kan? Baik. Anak-anak dia pun ikhwatu Yusuf, anak-anak Nabi Yaqub masih tak faham lagi kan apa maksud apa Nabi Yaqub tu. Nabi Yaqub pun tak cerita lagi. Tetapi Nabi Yaqub kata apa? Ya baniya idhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Wahai anak-anakku, pergilah dan intiplah berita mengenai Yusuf dan saudaranya. Carilah berita adik kamu, Yusuf dan saudaranya Bunyamin. Dan janganlah kamu berputus asa daripada rahmat serta pertolongan Allah. Sesungguhnya tidak berputus asa daripada rahmat dan pertolongan Allah itu kecuali orang yang kafir. Nampak macam mana optimisnya Nabi Yaqub alaihi salam. Jadi ini kita kena tiru dan kita kena contohi Nabi Allah Yaqub alaihi salam, bersikap optimis. La tayasu minal faraji ba'da syiddah, kata Imam Ibnu Katsir rahimahullah. Jadi Nabi Yaqub kata dekat anak-anak dia itu muharridan ala tatallubi Yusuf wa akhi, maknanya menggalakkan supaya mencari dan mengintip berita tentang
Bunyamin dan Yusuf di bandar Mesir. Cari. Jangan berputus asa. Bukan kata cari Bunyamin saja, cari Yusuf. Maknanya Nabi Yaakob dah bagi tahu tentang isyarat bahawasanya cari juga adik kamu yang sebenarnya dia dah ada urusan dia yang tertentu, yang Allah dah bagi dia satu kelebihan, kamu kena cari juga. Tapi Nabi Yaakob tak sebut kat sini dah kan. Dalam ayat ni tak sebut. Dan jangan la tayasu min rauhillah, maknanya jangan kalian berputus asa daripada al-faraj ba'da al-shiddah. Maknanya daripada pertolongan Allah setelah kesusahan. Fa innahu la yayasu min rauhillah wa farajihi wa ma yuqaddiruhu min al-makhraji fil madaiqi illa al-qaumul kafirun. Sesungguhnya tidaklah berputus asa daripada rahmat Allah, daripada pertolongan Allah, bantuannya dan apa yang ditetapkannya berupa jalan keluar daripada kesempitan melainkan orang-orang kafir. Orang kafir sahaja yang berputus asa, mudah berputus asa daripada rahmat Allah, mudah berputus asa daripada apa? Daripada pertolongan Allah. Baik. Kemudian ada ayat yang berikutnya Imam Ibn Kathir rahimahullah bawakan, falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal aziz massana wa ahlana ad-durr wa ji'na bi bida'atin muzjatin فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. يخبر تعالى عن رجوع إخوة يوسف إليه. Allah Ta'ala mengkhabarkan tentang kembalinya saudara-saudara Yusuf kepadanya. Wa qadamuhum alaihi wa qudumihim alaihim alaihi wa qudumihim alaihi, dan ketibaan mereka kepadanya, wa raghbatihim fima ladaihi min al-mirati was sadaqati alaihim bi raddi akhihim Bunyamin ilaihim, dan bagaimana kesungguhan mereka dan apa raghbah mereka, motivasi mereka yang ada padanya untuk kita kata apa, untuk membawa semula pulang saudara mereka Bunyamin kepada mereka. Maknanya itu menunjukkan Nabi Yaakob alaihissalam berjaya memberikan motivasi kepada anak-anaknya, saudara-saudara Yusuf itu, untuk kembali dan bertemu dengan saudara mereka, mencari saudara mereka, kembalikan balik dan membawa pulang saudara mereka sendiri Bunyamin kepada mereka. Falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal aziz massana wa ahlana ad-durr. Baik, maka setelah mereka bertolak ke Mesir dan setelah mereka masuk menghadap Yusuf, mereka pun berkata wahai al-aziz. Al-aziz dekat sini ya ayyuhal aziz maknanya gelaran. Sebab tu dalil menunjukkan al-aziz ni gelaran kerana dia bukan merujuk pada nama Nabi Yusuf tapi dia ada gelaran. Macam dalam hadis hadis Hiraql kan, Azim Rum. Azim Rum maknanya gelaran dia. Azim Rum, pemimpin Rum. Al-Aziz kan. Aziz sama juga. Wahai Al-Aziz, yakni merujuk kepada Nabi Yusuf, dia gelarkan Nabi Yusuf Al-Aziz. Wahai Al-Aziz, yakni Yusuf, kami dan keluarga kami telah menderita kemarau, maka kami datang dengan membawa barang-barang yang kurang baik dan tidak berharga untuk menjadi tukaran dengan makanan negeri ini. Maka sempurnakanlah sukatan bekalan makanan bagi kami dan mendermalah kepada kami, sesungguhnya Allah membalas dengan sebaik-baik balasan kepada orang yang menderma. Mutasaddiq, orang yang bersedekah kan. Baik. Falamma dakhul alaihi qala okey. Ay min al-jadbi ni. Itu kemarau kan. Wa dhiqil hal wa kasrat al. Wa ji'na bida'atin muzjatin ay dha'ifatun la yaqbal mithlaha inna ila an yutajawaz anha. Kami bawa barang-barang yang tidak elok kan, barang yang tidak berharga, maknanya yang kalau orang nak tukar pun
tak apa pun orang nak tukar lah kan. Tapi mereka bawa juga yang penting ada. Tapi di sini menunjukkan kepada kita bagaimana keperluan sesuatu kaum itu berhajatkan kepada sesuatu, maka mereka akan menggunakan apa sahaja wasilah. Termasuklah menukar barang-barang yang walaupun tidak bernilai, tapi itu menunjukkan keadaan mereka yang susah. Baik. Qila kanat darahim radi'ah. Dikatakan apa barang-barang tu, ada kata dirham-dirham yang dah buruk. Wa qila qalilah, ada kata sedikit. Wa qila habbus sonbar wa habbul butmi. Wa nahwi dzalika. Ada yang kata adalah biji macam tanaman yang tertentu yakni macam sombong ni macam nakhlah lah, pokok tamar lah nakhlah. Jadi biji macam biji tamar. Wa hubul butmi. Butmi dia macam pohon pokok khadra min al-fasilatil fustaqiyah syarani arba'ah. Pokok lah dia pokok macam dibuat sayur atau makanan itu biji dia, biji. Wa nahwi dzalika, dan selainnya. Wa ani Ibn Abbas kana khalaqil gharair wal hibal wa nahwi dzalika. Ibn Abbas diriwayatkan iaitulah adalah beberapa bekas yang diletakkan gandum bekas, dan juga benang-benang hibal wa nahwi dzalika. Tali benang-benang pintal benang-benang buat daripada bulu bulu kambing. Wa nahwi dzalika dan sebagainya. Tak kiralah itu tak penting lah kan apa benda yang tu tapi disebutkan oleh ulama tafsir lah. Fa awfi lana al-kaila wa tasaddaq alaina innallaha yajzil mutasaddiqin. Maka sempurnakanlah sukatan bekalan makanan kami dan mendermalah sedekahlah kepada kami, sesungguhnya Allah membalas dengan sebaik-baik balasan kepada orang yang menderma, orang yang sedekah. Jadi itu menunjukkan kepada kita balasan bagi orang yang bersedekah ni dia maklum, maknanya sudah termaklumi dalam syariat-syariat terdahulu. Sama saja. Mana orang sedekah, Allah akan bagi balasan yang terbaik. Lebih-lebih lagi sedekah dalam Ramadan, bulan Ramadan, jadi sedekah bakat-bakat perlu bakat-bakat maknanya bulan Ramadan ni maknanya kita lagi kita kata lagi perlu bersemangat untuk bersedekah, dan lagi perlu tingkatkan amalan-amalan kita, antaranya sedekah. Jadi kalau ada sahabat-sahabat kita tu kongsi link-link dia bantuan dan sebagainya, bulan Ramadan ni kena semangat, mana share kan, kongsikan, tolong, minta tolong kan. Letak tepi dulu sangkaan tu tak tepi dulu, sebab sini bulan Ramadan ni kita bagi kan. Jadi kita kenal dah kawan kita tu orang yang betul, orang yang dipercayai dan sebagainya, tak apa, tak ada masalah. Kecuali kalau memang betul-betul ada scam, tu tak apa, lain cerita. Tapi bulan Ramadan secara umumnya dahulukan orang-orang kita kata sahabat-sahabat kenalan kita, kerabat kita dan orang-orang yang memerlukan, dahulukan. Datang link, minta sharekan wakaf untuk kita punya bangunan nanti kan, bangunan Yayasan Taklim, kongsikan, share. Walaupun kita mungkin tak bagi lagi wakaf tu atau kita belum ada duit ke ataupun tak cukup duit ke apa, okey, tapi kita dah kongsi kan. Sekarang ni zaman orang panggil mudah nak dapat pahala dan mudah juga nak dapat dosa. Kita share kan link derma, sedekah
wakaf, tak kira lah apa, yang penting sedekah, masuk sedekah tu. Bulan Ramadan ni lebih lagi. Kan? Share link, walaupun kita tak sedekah pun, dapat pahala. Pahala kita, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Bayangkan, subhanallah. Betapa mudahnya nak dapat pahala zaman sekarang. Tapi ramai orang hari ni dia duk share link-link yang tak sepatutnya, link-link yang mengarut-ngarut, gosip dan sebagainya, fitnah, kemudian benda-benda yang sia-sia. Daripada duk share ni, baik share apa, kita kata link-link sahabat kita, kongsikan wakaf, bangunan, contoh bangunan Yayasan Taklim kan, kita dah alhamdulillah Allah Taala mudahkan, Yayasan Taklim punya bangunan dah siap, cuma perlukan lagi bantuan daripada kaum muslimin, daripada sahabat-sahabat kita, daripada jemaah kita semua. Ni kita pakat-pakat share, kongsi kan, orang yang nak buat kebaikan ni banyak pada bulan Ramadan, kongsi, share kan. Ada mana ma'had tahfiz mana ke, minta kita kata iftar, untuk bantuan iftar, bantuan kurma ke apa ke, kongsi kan. Kerana ini bulan dia, ini bulan, kita kata bulan pesta ibadat, bulan yang penuh keberkatan. Maknanya itu termasuk, termasuk giatkan, maknanya selain daripada kita ibadat pada malam bulan Ramadan, qiyam Ramadan, solat tarawih, baca Al-Quran, ini sedekah itu juga antara yang kita kata yang digalakkan untuk kita lakukan dan perbanyakkan, dan disebutkan di dalam fuqaha mazhab, di dalam mazhab Syafi'i, disebutkan antara yang disunatkan, mustahab, digalakkan pada bulan Ramadan, antaranya adalah apa, tausi'atul iyal, ataupun apa dia, tausi' nafaqati lil iyal, termasuk kita meluaskan perbelanjaan untuk keluarga kita, maknanya untuk sedekah, dan yang keluarga yang paling dekat kan, maknanya sedekah makan dan sebagainya, dan juga orang-orang yang memerlukan, orang miskin dan sebagainya, itu termasuk. Itu banyaklah kelebihan yang kita dah baca, dikongsi sahabat-sahabat kita, buat poster macam-macam. Tapi giatkan lagi, maknanya orang, supaya orang tidak apa dia, kita mensia-siakan waktu yang ada itu, melainkan ada kebaikan yang telah dikongsikan. Ada haid ni kan, maknanya time nak dekat masuk bayangkan, maknanya kita beramal ni sekarang ni, nak dekat masuk buka puasa, nak dekat iftar, waktu iftar, nak dekat waktu maghrib tu pun kita boleh beramal lagi, dengan antaranya dengan apa, kita kongsi nasihat kan. Lepas tu boleh lagi sharekan link sedekah, sharekan link apa dia, bantuan daripada sahabat-sahabat kita, wakaf bangunan, contoh Yayasan Taklim kan, dan sebagainya, dan sebagainya kan. Dan itu antara perkara yang kita katakan, bila kita mudahkan urusan orang lain, maka Allah akan mudahkan. Dan ini adalah berdasarkan ayat ini, siapa yang kata ni, fa innallaha la yudhi, apa dia, innallaha yajzil mutasaddiqin. Siapa kata? Saudara-saudara Yusuf. Sesungguhnya Allah akan memberikan balasan yang baik kepada, sebaik-baik balasan kepada orang-orang yang menderma. Maknanya ini perkataan Allah rakamkan, Allah katakan dekat kita sini, perkataan siapa? Saudara-saudara Yusuf. Jadi menunjukkan kepada kita keimanan dan pengetahuan tentang balasan yang sebaik-baik balasan yang akan diterima oleh para pemberi sedekah dan para orang-orang yang menderma dan membantu orang lain dengan harta benda mereka, dengan apa yang Allah mudahkan kepada mereka, dengan ilmu, termasuk ilmu ada orang dia tak ada duit, jadi dia sedekah ilmu. Tak ada, saya tak ada duit, saya cakap tu orang, saya tak ada duit, tapi saya ada ilmu, saya sedekah ilmu, tak ada masalah. Saya kongsikan kepada orang lain ilmu saya bagi nasihat free of charge. Saya kongsikan hadis, saya kongsikan ayat Quran. Itu kan, sebab kita dah bincang tentang kedermawanan kan. Kedermawanan yang paling tinggi sekali adalah kedermawanan dengan ilmu. Ibnu Qayyim kata, dia tak loket dengan ilmu, dia kongsi. Saya tak ada ilmu, saya tak ada duit, jadi saya kongsi ilmu. Kalau saya ada duit banyak, saya akan sedekah. Tapi masalahnya saya tak ada duit, jadi saya sedekah ilmu.
Orang yang banyak duit, sedekah duit. Kan? Maknanya apa dia? Allah Taala sebut dalam Quran, apa dia, wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wama khalaqadz dzakara wal untha inna sa'yakum lasyatta. Kan? Inna sa'yakum lasyatta. Sebenarnya usaha-usaha kamu tu pelbagai, beraneka ragam, pelbagai. Syatta. Sa'yakum syatta. Inna sa'yakum lasyatta. Usaha kamu tu berbagai-bagai. Ada orang yang dia usaha dia dengan dia menderma, ada yang dia bagi ilmu, tak ada masalah. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Orang yang a'ta, memberi, wattaqa, dan diberi itu kerana dia takutkan Allah, dia menjaga diri dia daripada perkara yang haram. A'ta, dia memberi apa yang Allah bagi nikmat dekat dia, dia bagi. A'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, yakni dia membenarkan ganjaran syurga yang tertinggi dan ganjaran yang Allah Taala akan bagikan kepada orang-orang yang beramal. Al-husna juga maknanya la ilaha illallah, orang yang mentauhidkan Allah, yang membenarkan kalimah tauhid dalam sebahagian tafsir. Fasanuyassiruhu lil yusra, maka Allah akan mudahkan. Allah kata kami akan mudahkan untuknya jalan kemudahan untuk masuk syurga. Wa amma man bakhila wastaghna, adapun orang yang bakhil. Bakhil ni bakhil ni macam mana? Bakhil ni kalau zaman sekarang ni kan, tak mau langsung nak tak ada langsung kita kata apa, usaha ataupun tak ada langsung rasa macam nak tolong. Bakhil kan, tak ada langsung nak ada saham untuk tolong sahabat-sahabat dia. Nak share link pun tak berat, padahal boleh je. Nak share link, apa dia kawan minta tolong kan, minta tolong kongsikan dekat grup, kongsikan dekat ini majlis ilmu, ataupun kongsikan ni apa kita punya nak sedekah, nak wakaf untuk apa bangunan, untuk yayasan taklim, untuk ini, untuk ma'had tahfiz ini, sekian untuk bantuan ini kan. Bakhila wastaghna, dan merasa cukup. Itu sebenarnya ayat tu untuk orang kafir kan. Tapi kalau kita bakhil macam tu Ustaz Gilan, tak maknanya tak ada kita kata apa, kedermawanan tu bahaya. Wastaghna, dah rasa cukup. Cukup lah, buat apa aku nak bantu orang ni, cukup lah. Satu lagi cukup, dia istaghna maknanya dia rasa cukup daripada bantuan Allah. Tak perlu, aku tak perlu beramal lah. Ini bahaya. Wastaghna wa kadzdzaba bil husna, mendustakan balasan. Ini sebenarnya asalnya ayat tu untuk orang kafir lah. Orang beriman tak ada, insya-Allah tak ada kan. Bila sebut orang beriman dia tak ada lah. Tapi kalau kita ni bakhil juga boleh jadi perang macam tu kan. Maksudnya bakhil ni apa pun tak tolong. Tak ada langsung tolong apa. Maknanya tak ada langsung kita kata apa, usaha, sa'yun untuk membantu orang-orang lain, atau untuk membantu meringankan bawaan, atau untuk membantu lah. Maknanya ada saham, tak ada langsung. Itu rugilah. Kita pakat-pakat lah, maknanya apa-apa yang kita mampu. Cerita kat orang kan. Forward dekat keluarga kita ke, siapa-siapa kan. Ataupun doakan. Tak mampu kan, tak ada, saya tak ada group, saya tak ada orang yang nak dengar, tak ada group apa semua. Saya doa, ya Allah bantulah. Ya Allah bantulah Ma'had Tahfiz ni, pendirinya, berikanlah mereka kemudahan, bantu doa. Dan ya Allah, hamba-Mu ini mereka ingin menegakkan agamamu, menyebarkan ilmu-Mu, menyebarkan agamamu, pemudahlah urusan mereka. Mereka nak menyebarkan taklim, pengajian-pengajian ilmu, maka ya Allah, aku hamba-Mu yang berhajat kepadamu, dan mereka juga berhajat-Mu. Nahnul fuqara wa antal ghani, nahnul fuqara, engkau maha kaya, kami fakir. Mudahkan urusan kita bagi dengan doa. Doa zahral inda zahril ghaib. Kita doa tak payah tulis mesej bagi tahu saya doa kat sekian. Tak perlu pun.
Tak perlu pun. Doa. Waktu sebelum buka puasa tu doa. Ya Allah, pemudahkanlah urusan ha, ha, apa kita kata yayasan taklim itu kan. Ya Allah, pemudahkanlah urusan ma'had tahfiz, madrasah Baitur Rahmah misalnya. Ya Allah, pemudahkanlah pusat-pusat pengajian Islam, pusat-pusat pengajian sunnah, mudahkan urusan mereka bulan Ramadan ni, berikanlah mereka keberkatan, doa kan kepada sahabat-sahabat kita, kepada kawan-kawan kita, kepada mereka-mereka yang memerlukan. Kalau kata kita tak boleh nak bantu apa-apa, doa tu kan. Dalam doa kita tu selitkan doa kepada sahabat-sahabat kita. Innallaha yajzil mutasaddiqin. Innallaha yajzil mutasaddiqin. Sesungguhnya Allah sebaik-baik membalas dengan sebaik-baik balasan kepada orang yang menderma. Jadi maknanya dah mutaqarrir dalam syariat Nabi-Nabi yang terdahulu, maknanya orang yang sedekah ni pasti Allah akan balas kebaikan. Tak ada, mesti Allah akan balas kebaikan. Sama ada apa sahaja bentuk kebaikan, Allah akan balas kepada. Dan sangat banyaklah. Kita tak mau ulang kat sini lah, nanti jadi kuliah kelebihan sedekah pula. Tapi ini kaitan dia lah. Kaitan. Maknanya orang syariat sebelum Islam pun sudah mutaqarrir tentang balasan orang yang sedekah, balasan orang yang menderma ni memang sudah tersebar pada syariat agama-agama yang terdahulu, termasuk syariat Nabi Yaqub. Maknanya dia orang tahu. Orang yang rajin sedekah ni, orang yang rajin derma ni, Allah akan bagi dia balasan yang sebaik-baiknya. Dalam hadis-hadis Nabi SAW sangat banyak kelebihan, fadilat ni sangat banyak. Antaranya kelebihan bagi orang yang sedekah, orang yang menderma ni adalah apa? Allah akan jadikan asbab sedekah dan dermanya itu sebagai dipanggil apa? Masarif an su', akan menjauhkan dia daripada keburukan. Akan menjadi sebab yang Allah selamatkan dia daripada keburukan. Itu kesesatan, ketergelinciran dan sebagainya termasuk. Jadi kita tak tahu RM1, 10 sen yang kita infakkan, sedekahkan itu, kalau kita ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, kita tak tahu apa dia punya balasan di sisi Allah tu. Di akhirat ke di dunia ke Allah nak bagi, Allah maknanya kita tak tahu kan bila Allah Taala nak balas tu kebaikan tu, kita tak tahu. Kita keluar naik kereta kan, ada mungkin disebabkan kita sedekah, kita dermakan itu, mungkin kita dah duk bawa kereta tu, kita tak tahu, maknanya kan ada kadang-kadang waktu yang maknanya di luar kawalan kita kan, kadang-kadang kalau kita bawa tu, kalau ada orang nak langgar kita, orang yang bawa kereta tu, tetapi kita selamat waktu tu, contoh kan. Kita tak tahu, kadang-kadang itu disebabkan oleh apa? Masarif, yakni amalan kita yang kita sedekahkan, harta kita yang kita, atau kebaikan yang kita sedekahkan kepada orang lain, yang Allah gantikan dalam situasi yang cemas dan situasi yang tertentu, kita tak tahu. Kita tak tahu mana satu. Sebab itu jangan kita remehkan, walaupun 10 sen, walaupun RM1, walaupun RM100, walaupun RM20, walaupun tak ada kita sedekah, tapi sedekah dengan apa? Harta senyuman, harta kongsikan, atau harta doa yang kita doakan, ataupun harta ilmu yang kita kongsikan. Kita tak tahu asbab itu yang dapat mengalihkan kita daripada sebarang keburukan yang Allah takdirkan, jadi sebab untuk dijauhkan kita daripada sebarang keburukan. Itu sangat banyak kan. Kita pernah bincangkan isu ni dulu kan, dalam yang pasal risalah Ibn Abi Dunya tu kan. Itu kan, kita boleh rujuk balik. Baik, itu antara fadilat orang menderma kan. Dia kenalah ni bila kena sampai ayat ni kat sini, kena dengan situasi dan keadaan kita hari ini, dalam bulan Ramadan, bulan Syahrul Mubarak, bulan yang kita kata bulan yang penuh keberkatan, bulan yang kita kata orang-orang beriman, mereka akan mencontohi Nabi mereka SAW yang paling pemurah sekali pada bulan Ramadan, paling pemurah sekali Nabi SAW, Nabi kita Muhammad SAW. Baik. Okey.
Dikatakan dekat sini, qila biqabuliha. Inna Allah hajri mutasaddiqin fa'ufi lana al-kaila. Yakni maknanya kamu terimalah daripada kami barang-barang kami ni. Qalahu suddi. Qila barda akhina ilaina. Biraddi akhina ilaina. Maknanya ada juga pendapat yang mengatakan sampaikan kembalikan kepada kami saudara kami. Itu kata Ibnu Jurayj. Qala Sufyan ibn Uyainah innama hurrimat as-sadaqah ala Nabi Muhammad SAW wa naza'a bihadhihi al-ayah. Rawahu Ibnu Jarir. Dikatakan Sufyan bin Uyainah sehingga sedekah itu diharamkan ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naza'a bihadhihi al-ayah, dan menjadi perdebatan tentang ayat ini. Maknanya keluarga Nabi kan, ini Nabi Yaqub. Nabi-nabi kat sini ialah syariat yang terdahulu berbezalah. Maknanya adakah persoalan di sini, adakah Nabi Yaqub, anak-anak Nabi Yaqub itu, saudara Yusuf itu mereka diharamkan juga sedekah? Tidak. Yang rajihnya di sini, yang zahirnya tak diharamkan pasal zahir ayat memang anak-anak Nabi Yaqub, yakni saudara Yusuf itu, mereka minta wa tasaddaq alaina. Tapi datang tafsir, ada ulama kata maksudnya terimalah daripada kami barang-barang kami. Kan? Ada juga tafsir kata kembalikan saudara kami. Maknanya tasaddaq alaina. Sebab tu Sufyan bin Uyainah kata menjadi perdebatan lah pada ayat ini, sebab ulama faham Nabi-Nabi itu diharamkan untuk mereka mendapat sedekah. Nabi-Nabi, bukan Nabi Muhammad saja, Nabi-Nabi lain. Tetapi kat sini tak tepat kalau kita katakan diharamkan Nabi ini, sebab dalam keadaan mereka terdesak, maka tak haram. Kalau ahlul bait Nabi, memang dia diharamkan untuk sedekah, dia diharam terima sedekah, zakat. Tapi adakah haram tu secara mutlak? Tak. Itu sebab tu ulama bahas, kalau ada ahlul bait keturunan Nabi yang miskin, boleh tak dia makan zakat, makan duit sedekah, zakat? Boleh, harus. Harus, bahkan utama untuk diberikan. Dia tak tepat kat situ kita nak kata maksudnya kita katakan bukan minta Nabi, anak-anak Nabi Yaqub itu, saudara Yusuf tu minta dikembalikan saudaranya sahaja. Tak. Zahir ayat memang dia minta wa tasaddaq alaina. Innallaha yajzil mutasaddiqin, dan dermalah kepada kami. Ini kan. Cuma ulama bahaslah. Kat situ siap ayat ada yang kata minta kembalikan saudara mereka, atau yang ada kata terimalah tukaran kami. Tapi zahir ayat menunjukkan sedekahlah, peminta sedekah, mana minta bantuan makanan. Baik, wallahu taala a'lam bissawab. فلما رأى ما هم فيه من الحال وما جاءوا به مما لم يبقى عندهم سواه من ضعيف المال تعرف إليهم وعطف عليهم قائلا لهم عن أمر ربه وربهم وقد حسر لهم عن جبينه الشريف. Apa yang Allah Ta'ala telah tetapkan. Dan Nabi Yusuf pun kata, qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idza antum jahilun. Dan Yusuf berkata, tahukah kamu betapa buruknya apa yang kamu telah lakukan kepada Yusuf dan adiknya ketika kamu masih jahil tentang buruknya perbuatan yang demikian. So, Nabi Yusuf AS menggunakan mengambil peluang untuk dalam keadaan mereka situasi yang sangat genting itu, mereka memerlukan makanan dan mereka susah, dan mereka pula diperintahkan oleh ayah mereka untuk cari saudara mereka dalam keadaan yang penuh, kita kata tragis lah kan, maknanya yang penuh
sulit, jadi Nabi Yusuf ambil kesempatan. So Nabi Yusuf tengok, Nabi Yusuf bijak, Nabi Yusuf ambil kesempatan atas kelemahan mereka, dan itu Nabi Yusuf mengingatkan mereka tentang kesalahan mereka. So kat sini kita tengok macam mana genius Nabi Yusuf alaihi salam. So tengok, seorang hamba dia akan mengakui kelemahan dia, kesalahan dia bila dia dalam keadaan lemah, dan bila dia dalam keadaan tidak mampu. So itu kita kena pelajari macam mana Nabi Yusuf AS berinteraksi. And sama juga lah macam kalau kita maknanya mungkin kita ada anak dan sebagainya, kita nak berinteraksi dengan anak kita, kita nak bagi anak kita tu mengaku kesalahannya. Contohnya kita boleh untuk kita boleh untuk kita bagi dia makan dulu. Contoh boykot, maksudnya boykot, kita tak bagi dia makan dulu, kemudian kita ingatkan dia sekian. Waktu tu dia akan dia akan insaf dan sebagainya. Beza kalau kita bagi makan dulu, bagi apa semua kan, bagi kenyang apa semua, kemudian dia pun rasa macam happy je. Kita cakap pun dia tak mau dah kan. Sebab tu bagi dia susah dulu. Macam tu kan. Point di sini, bagi dia susah dulu, bagi dia rasa susah dulu. Ini kita boleh belajar daripada, ini teknik sebenarnya, teknik orang bagi apa, ini tadabbur lah. Maknanya kita tadabbur daripada apa yang Nabi Yusuf AS buat, dan kita cuba untuk praktikkan dalam kehidupan kita. Maknanya mengambil peluang di saat seseorang yang kita nak hadapi itu dalam situasi yang genting, dalam situasi yang lemah, maka kita mengingatkan dia akan kekurangan dan kelemahan atau kesalahan dia untuk bagi dia insaf. Selalu memang buat macam itulah kan. Kalau kat sekolah dulu pun, kalau kita dulu sekolah, guru-guru kita kaunseling apa ataupun guru-guru warden ke apa semua, dia akan buat macam itulah. Tapi tak adalah mendera tu, tak ada sampai pukul ke apa. Cuma kita main dia punya emosi. Di zaman sekarang tak susah. Zaman sekarang tak ada lah macam ni sebab semua orang mudah je. Anak-anak pun semua manja kan. Tak ada dah kita nak nasihat apa semua pun agak macam dah tak makan nasihat dah. Anak-anak zaman sekarang ni tu sebab itu kita bahaya kalau kita terlampau manja kan. Kat sini memanglah yang buat ni Nabi Yusuf pada saudara dia kan. Tapi Nabi Yusuf ada jawatan ketika itu, dan dibuat pada saudara-saudara dia yang ketika itu lemah. Kan? So kita kiaskan dengan kita papa ada kuasa dalam rumah tangga, pemimpin yang kita gunakan untuk anak kita, untuk kebaikan anak kita. Maknanya tak diberikan tak bermanja sangatlah, tak manja-manja sangat. Tambah-tambah anak kita dah sekolah ke apa kan. Maknanya tu kita kena, tak bolehlah kita kata apa, manja saja kan. Manja sangat tu bahaya, nanti dia pijak kepala. Baik, di budak zaman sekarang ni memang susah sebab tu kita tak boleh ikut sangat trend nak marah anak pun tak berani tak boleh. Itu ngarut tu kan, itu apa benda punya, kita pun tak tahu apa daripada mana Allah musta'an. Masuk naik kes mahkamah pula kalau kalau rotan pun tak boleh dah. Anak pergi report polis pula. Ada baru kes baru ni kan, anak pula pergi report kat polis, bapak dia pukul dia ke apa kan. Anak pula report polis. Allah lebihlah, tak boleh. Generasi terlampau manja ni bahayalah. Akhir sekali tak jadi manusia lah kan. Jadi apa pun kita tak tahu, Allah musta'an. Baik, jadi Nabi Yusuf menggunakan mengambil kesempatan. Sebab itu lepas tu mereka kata, qalu a innaka la anta Yusuf, qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Mereka bertanya dengan hairan, engkau inikah Yusuf? Engkau ini Yusuf ke? Maka Nabi Yusuf pun menjawab, akulah Yusuf dan ini adikku Bunyamin. Sesungguhnya Allah telah mengurniakan nikmatnya kepada kami. Sebenarnya sesiapa yang bertakwa dan bersabar, maka sesungguhnya Allah tidak menghilangkan, mensia-siakan pahala orang yang melakukan kebaikan. Itu menunjukkan apa? Kita katakan jawapan Nabi Yusuf AS itu menunjukkan harusnya untuk kita menyebutkan kelebihan nikmat. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ada pun nikmat Tuhanmu, hendaklah kamu nyatakan, hendaklah kamu ucapkan, sebutkan. Disebut tak apa yang Allah Ta'ala beri nikmat kepada kita.
kan. So Nabi Yusuf praktikkan apa yang dibuat. Baik, naktafi bihadzal qadar. Ini kita berhenti di sini dulu, insya-Allah kita sambung pada kelas yang akan datang minggu depan last minggu depan sebelum cuti. Insya-Allah. Barakallahu fikum. Semoga Allah SWT menerima amalan kita dan menjadikan ilmu yang kita pelajari ini sebagai diberkati oleh Allah, dapat memberikan manfaat untuk dunia dan akhirat kita, menjadikan ilmu kita ini adalah ilmu yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, menjadikan kita semua sentiasa berada di dalam keberkatan, dan lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan, Allahumma barik lana fi Ramadan, wa ballighna fi lailatul qadar. Ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Ramadan dan sampaikanlah kami, temuikanlah kami pada Lailatul Qadar, malam Al-Qadar. Kita dah masuk hari ni 14 kan. Esok dah separuh lah bulan Ramadan. Kalau ada kita di kalangan kita yang ada kekurangan, jangan putus asa. Masih ada lagi waktu untuk kita menambahkan ketaatan kita, menggiatkan ibadat kita, takutkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, berikan pengharapan kepada sahabat-sahabat kita, kepada kawan-kawan kita, kepada adik-beradik kita, keluarga kita, kawan keluarga kita, akan keluasan rahmat Allah, terutamanya pada bulan Ramadan ini, bulan yang dibukanya pintu-pintu syurga. Naktafi bihadzal qadar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.